Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam mesra kepada semua penonton. Nama saya Nur Elisa Ardila binti Rosli dari Sekolah Kebangsaan Alor Pongsu. Mandatori begitulah tajuk buku yang akan saya bicarakan pada hari yang indah ini. Buku ini ditulis oleh penulis tersohor di Malaysia iaitu Ramli Awang Mursyid. Buku ini mengandungi 505 halaman muka surat dan dicetak oleh Ultimate Print sendirian berhad serta diterbitkan oleh syarikat Karangkeras sendiri yang berhad. Keluaran pertama buku ini adalah pada tahun 1967. Oleh sebab buku ini sangat menarik maka buku ini telah diulang cetak sehingga 13 kali pada tahun 2022. Buku ini mengisahkan tentang seorang lelaki bernama Tasan yang teraniaya dan dihukum gantung sampai mati atas kesalahan mengedar dadah sehingga saat-saat akhir sebelum kematiannya digambarkan dengan begitu teliti bagaimana proses hukuman gantung mati, sampai mati dijalankan. Penulis begitu jelas menceritakan situasi menggetarkan seolah-olah pembaca melihat sendiri hukuman itu dijalankan. Akib Akibat tertekan dan mengalami amnesia sewaktu remaja, Amran, anak kepada banduan yang mati di tali gantung menuntut bela atas kematian ayahnya, Tasai. Dia juga mengal dia juga mengalami kecelaruan minda yang kronik hingga berubah watak mengikut situasi seperti Carlos, Norman, Beggar dan Bilal Pute. Dia pernah mendapat rawatan pakar di Kuala Lumpur namun kerana dendam terhadap mereka yang bersekongkol dalam komplot hingga ayahnya dihukum gantung. Amran mengambil langkah mudah memburu setiap manusia yang terlibat dan menjatuhi hukuman mati mandatori di atas mereka. Walau, Walaupun hidup Amran penuh dengan cabaran dan halangan, namun dia berjaya menuntut bela atas kematian ayahnya. Semua manusia yang terlibat <coughs> semua, <coughs> semua, manusia yang terlibat dalam memusnahkan hidupnya sekeluarga telah dapat diselesaikan dengan begitu kemas dan teliti. Dialah hakim dan dialah pelaksana hukuman mati iaitu hukuman mati mandatori. Penulis telah berjaya menulis plot cerita yang menarik kerana jika kita mula membaca buku ini kita akan keliru mengapa penulis meletakkan cerita yang berselang-seli dengan pelbagai situasi dan akhir pada cerita barulah pembaca memahaminya. Penulis bermula dengan situasi kini dan situasi sebelum hari kejadian. Penulis juga memulakan karya beliau dengan tentang kisah kematian seorang hakim yang baharu bersara dengan penuh tragis. Kemudian diselangi pula kisah sedih keluarga banduan lelaki yang ditinggalkan. Kerangka buku ini disusun secara bab demi bab. Kita akan dibawa semula ke alam lain di bab seterusnya. Tentang lelaki yang bertugas sebagai pendakwa raya yang juga menerima nasib sama. Di sini pembaca mula tertanya-tanya siapakah Carlos? Konklusinya apa yang menarik tentang buku ini adalah bagaimana penulis membawa pembaca menyelami kisah mereka yang miskin amat mudah ditindas oleh golongan yang kaya. Mereka selalu di atas. Mereka yang selalu di atas tidak akan selamanya hidup senang. Jika kita sebarang membuat kesalahan, kita wajar bertanggungjawab kerana sikap kita akan membawa padah jika kita berdiam diri atau ada manusia yang manusia lain yang teraniaya kerana sikap kita. Saya sudah bicara saya tentang buku ini dengan maksud Al-Quran ini. Dan barang siapa yang mengejarkan kejahatan dan menganiaya dirinya. Kemudian dia mohon ampun kepada Allah. Nisaya dia mendapati Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Surah An-Nisa ayat 110.